Eh? Kita. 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 Nama budak dah. Nama budak. Nama budak. Nama apa budak? Nama budak. Gigi kena gigi. Lidah, lidah. Kena lidah. Mata kena mata, mata. Mata kena mata. Tu telinga. Mata. Ni. Rambut kena rambut. Rambut. Rambut mana rambut? Tak ada rambut. Mana rambut? Hidung? Mulut? Tak ada mulut. Mana tangan? Tangan. Mana Anik Syami angkat tangan? Angkat tangan tinggi-tinggi. Mana Anik Syami? Ya betul. A. Anik Syah. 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 Mi. Saya. Bye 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 bye. Mah mah.